B. Whoa. C. D. Dinosaur. E. F. G. Gorilla. Gorilla. H. Gorilla. H. Cat. I. Insect. J. Jumping. K. Dinosaur. L. Lion. M. Monkey. N. Noose. O. Octopus. Octopus. P. Pig. Pig. Q. Question. Question. R. R. Rabbit. Rabbit. S. Sun. Sun. T. Dagger. U. Umbrella. Umbrella. V. Rabbit. Violin. Rabbit. W. Wash. Wash. X. Dinosaur. Xylophone. Y. Yellow. Yellow. Z. Zebra. Yay!